Nampak kan dia? Nampak ke? Okay. So semalam dalam kelas, madam dah habis cerita pasal light dependent, betul? Betul? Betul. Okay, so hari ni kita akan sambung dengan light independent reaction. So, apa tu light independent reaction? So basically dia adalah Kelvin cycle lah. Nama lain dia adalah Kelvin cycle. Okay. So Kelvin cycle ni adalah satu cycle proses yang berlaku tanpa menggunakan cahaya ataupun tak bergantung pada cahaya. Okay, tu sebabnya dia berlaku waktu siang, waktu daylight, tapi light energy is not required. Sebab tu kita cakap light independent. Okay, bukannya bermakna dia waktu malam ke tak, dia just tak perlukan cahaya. Tapi masih berlaku waktu siang. Itu adalah Kelvin cycle ataupun light independent reaction. Okay, so sepatutnya dah tengok dah video media intern kan? Dah betul? Dah dah belum? Dah. So sepatutnya faham. Simple sangat. Kelvin cycle ni simple sangat. Okay. Faham tak video tu? Faham tak video tu? Ada part yang kurang sikit, madam. Okay. So dekat mana berlakunya light independent reaction ni? Dia berlaku dekat stroma dalam kloroplas. So trauma ni kalau ingat madam ada cerita semalam, dia adalah ruang kan? Ruang dalam kloroplas kita, ruang-ruang ni yang ada liquid dan dia ada banyak lah, ada enzyme apa semua tu. So dekat situlah tempat berlakunya Kelvin cycle. Okay. Alright. Okay, so Kelvin cycle ni dia berlaku dalam trauma of chloroplast. Dia juga dikenali sebagai C3 pathway. Kenapa kita panggil dia sebagai C3 pathway selain pada Kelvin cycle? Sebab first product dia terdiri daripada carbon. Tiga carbon. Okay, so tiga carbon kita panggil dia C3 pathway. Tiga carbon tu apa? Ia adalah 3-phosphoglycerate. Ini adalah first product dalam Kelvin cycle. Okay, so belah kanan awak yang tengok nampak ni kat skrin ni, belah kanan yang medium lukis tu adalah Kelvin cycle. Okay, so macam mana berlakunya Kelvin cycle ni? Ada tiga fasa yang berbeza. Okay, so number one, number two dengan number three. Tiga phase yang berbeza. So phase yang pertama adalah carbon fixation. Kita nak fixkan dulu carbon tu ke dalam proses ni kan. Okay, so apa yang berlaku? First kali tiga molekul of carbon dioxide, dia akan react dengan RuBP, iaitu ribulose biphosphate. Ni RuBP ni, okay, ribulose biphosphate. Then forming 6 carbon intermediate. Intermediate ni maknanya dia tak stabil. Dia intermediate dia tengah-tengah eh, antara tak jadi atau tak jadi. So kita panggil dia ni 6 carbon intermediate. Okay. So macam mana RuBP ni boleh gabung dengan carbon dioxide adalah melalui satu enzim yang bernama Rubisco, iaitu RuBP carboxylate oxygenase. Okay, Rubisco. Itu adalah enzim dia. Okay, setakat ni jelas? Setakat ni jelas? Jelas. Okay. So, dia dah hasilkan. Okay, so sebelum tu, dekat sini, RuBP, ada tiga ketul RuBP dan ada tiga ketul carbon dioxide. Okay. Cuba kira ada berapa carbon secara total untuk RuBP. RuBP ni 5 carbon molekul. Bila dia ada tiga ketul, maknanya total dia berapa? Satu RuBP ada 5 carbon. Tiga RuBP ada berapa carbon? Ini soalan senang sangat rasanya. 15. Satu 15. Agak je lah kan. 5 darab 3. Ini total carbon. Okay. 15 carbon. Okay. So yang kedua, carbon dioxide. Carbon dioxide ada berapa carbon? Berapa carbon? Satu. Satu karbon. Jadi kalau ada tiga karbon dioksida, berapa karbon totalnya? Tiga. So tiga. Bila tiga karbon ni, media gabungkan dengan 15 karbon, sepatutnya total ada berapa sekarang? 18. 18. So total produk kat sini kena ada 18 karbon. Jadi kita kena kira lah sebenarnya. Kita hasilkan 6 karbon intermediate. Maknanya satu molekul ada 6 karbon. Jadi ada berapa molekul sekarang? 18 bagi 6 lah, betul tak? Betul? Satu molekul ada 6 karbon. Total karbon kita mendapatkan 18.
So 6 darab dengan berapa? Dapat 18. Berapa? Berapa molekul 6 carbon intermediate ni ada sebenarnya? 3. 3. 3. So kita ada 3 molecules of 6 carbon intermediate. Dan sebabkan Malaysia kat dia tak stable lah, dia intermediate lah. So dia immediately akan split menjadi 2 molecules of PGA, iaitu 3 phosphoglycerate. Inilah produk pertama dalam Calvin cycle. 3 phosphoglycerate. Kenapa 3 phosphoglycerate? Sebab phosphate dia dekat carbon number 3. Phosphate tu dapat pada mana? Pada RUBT. Okay. So dia sekarang berapa carbon? 1, 2, 3. Betul? Betul? Betul. Jadi total dia masih 18 patutnya, betul? Betul, dia masih 18 sebab medium tak buang apa-apa carbon dan medium tak tambah apa-apa carbon. Tapi bila satu molekul ada 3 carbon, berapa ketul molekul tu medium dapat dengan 18 carbon? Berapa ketul kita boleh create benda tu? 6. Berapa? 6. So 6 lah. Okay, faham eh? Faham eh konsep tu setakat ni? So akan ada 6 kat sini. 6 molekul of 3 PGA. PGA je lah, kita panggil PGA. Iaitu phosphoglycerate. Okay? Okay, faham eh setakat tu? And then itu step 5. Itu iaitu carbon fixation. Masuk kepada fasa kedua, phase 2 iaitu reduction. So reduction mestilah akan berlaku, proses reduction lah. Okay, so dengan phosphoglycerate ni, okay, phosphoglycerate ni, so, eh. Okay, so phosphoglycerate ni akan buat apa sekarang? Dia akan phosphorylated. Bila phosphorylated maknanya tambah phosphate. Betul? Betul. Betul. Okay. So dia tambah phosphate. Dari mana dapat phosphate? Apabila ATP breakdown jadi ADP. So dia akan release phosphate. Phosphate tu tambah dekat 3 phosphoglycerate. Sekarang depan dan belakang akan dapat phosphate. So nama dia akan jadi apa? 1,3-bisphosphoglycerate. Betul? Faham tak? Faham, madam. Faham. Okay, alright. So, dah ada 1,3-bisphosphoglycerate. Sama lah, masih 3 karbon. Jadi, of course lah masih ada 6 molekul. 6 darab 3, 18. Okay, betul. 6 molekul of 1,3-bisphosphoglycerate. 1,3-bisphosphoglycerate ni akan undergo proses seterusnya, iaitu reduction. So, bila dia reduce, akan ada yang oksidasi. Bila ada reduction, kena ada oxidation. So, 1,3-bisphosphoglycerate reduce. Dia reduce akan ada yang oxidize. So, dalam hal ni, yang oxidize adalah NADP jadi NADP+. Sebenarnya Medan dah cakap kan, kenapa ada P kan? NADPH, NADP+. Betul? Betul tak? Betul. Betul, cahaya, foto eh. So NADPH jadi NADP+. So diorang dah oxidize. Bila dia oxidize, dia release elektron. Elektron receive by 1,3-bisphosphoglycerate. Maknanya dia dah reduce. Okay, and then lepas dia reduce, dia juga akan remove one molecule of phosphate group. Okay, lepas dia remove one molecule of phosphate group, so basically let's say dia buang yang ini, yang depan. So tinggallah molekul phosphate yang belakang. Betul? Tiga belakang ada phosphate group. Okay. So nama dia sekarang adalah nama yang sangat familiar kita dengar oxidoglycolysis, iaitu G3P. Glyceraldehyde 3-phosphate. Dapat setakat tu? Dapat, madam. Dapat. Okay. So kita akan ada 6 ketul of G3P. Yang lain ni dapat ke tidak? Seorang je dia dengar macam ni. Okay. Kita akan ada 6 molekul of G3P. Tapi daripada 6 molekul of G3P ni, 1 molekul of G3P akan leave the Calvin cycle. Akan keluar daripada Calvin cycle. Jelas? Jelas setakat tu? Jelas. And this is our product dalam Calvin cycle, G3P ni. Kita nak G3P ni sebenarnya. Nanti dia cakap kenapa kita nak G3P ya. Seterusnya, baki kepada G3P ni ada berapa ketul? Sebab satu dah keluar. 5. 5. Ada 5 molecules of G3P. Okay. So 5 molecules of G3P ni G3P 3 kan? 3 carbon kan? 1, 2, 3. Okay. Total dia tadi ada berapa? Sekarang total dia berapa? Silap. Total dia ada berapa sekarang?
15. Okey. So 15 ni akan rearrange menjadi RUBP. RUBP ada berapa karbon? 5. Jadi masih kena maintain 15 karbon kan? 15 bahagi 5 adalah 3 RUBP. Sebelum tu ada 5 RUBP. Faham? Faham tak? Faham. Faham. Tapi sekarang produk yang kita hasilkan hanyalah satu molekul OGCP. Kita fotosintesis nak hasilkan glukos, betul tak? Nak hasilkan glukos. Glukos kena ada berapa molekul of karbon? 6. 6. Tapi G3P ada berapa molekul? 3. Cukup untuk saya hasilkan glukos sekarang. Tak cukup. Saya perlukan lagi satu G3P. Maknanya saya kena undergo lagi 3 carbon dioxide ni sekali lagi. Betul? Kalau dah saya boleh hasilkan satu lagi G3P, 2 ni boleh jadi glukos. Faham? Faham? Faham. Faham. Okay, so basically satu benda statement yang awak boleh tahu kat sini adalah bila media cakap masuk 3 carbon dioxide ni, bukanlah bermakna satu cycle 3 carbon dioxide masuk. Salah. Satu Kelvin cycle hanya boleh masuk satu carbon dioxide sahaja. Tapi kita tak ceritalah pasal satu sebab kita kena cerita pasal tiga. Sebab tiga carbon dioxide barulah boleh hasilkan satu G3P. Maknanya satu Kelvin cycle tak boleh hasilkan apa-apa pun. Tiga carbon dioxide barulah boleh hasilkan satu ketua G3P. Okay, ini tiga cycle. Tiga cycle carbon dioxide yang kita cerita. Faham? Faham tak? Satu carbon dioxide, satu cycle. Macam tu dia kira. Yang kita cerita ni untuk tiga cycle terus. Kita takat terus 3 carbon dioxide masuk, pam. Sebab 3 cycle tu baru boleh hasilkan G. Jelas setakat tu? Jelas tak ni? Eh, ada orang ke tak ni? Jelas ke tak? Jelas, madam. Jelas, okay. So kalau madam tanya berapa banyak cycle of Kelvin cycle yang perlukan untuk hasilkan satu glukos, berapa banyak? 2. 2. Oh salah benar. Soalan madam, 3. Salah tu. Satu Kelvin cycle, satu carbon dioxide je perlu masuk. Faham? Tengok ni. Each turn, setiap satu pusingan Kelvin cycle boleh fix satu carbon dioxide je. Maknanya yang kita cerita ni berapa Kelvin cycle ni? 3 kali Kelvin cycle berlaku sebab kita cakap 3 carbon dioxide. Okay. 3 turn barulah boleh hasilkan satu G3P. Betul? Soalan madam, berapa turns of Kelvin cycle untuk madam hasilkan satu glukos? 6. Yes, 6. Ayat simple dia tengok je dah. Saya glukos 6 karbon. Saya nak 6 carbon dioxide. 6 lah cycle lagi tenang lah macam tu sebenarnya. Faham? Saya nak hasilkan G3P. G3P berapa karbon? 3 karbon. 3 cycle lah saya perlu. Simple je macam tu lah sebenarnya. Satu cycle dia boleh fix satu carbon dioxide je. Tapi kita terus cerita untuk G3P. Sebab kalau satu Kelvin cycle tak boleh hasil pun satu produk G3P. Faham tak setakat tu? Faham, madam? Yang lain faham tak? Orang sama je fahamnya. Faham. Madam. Faham, madam. Faham, eh? Ada soalan? Ada soalan? Ada, madam. Oh, faham. Tak ada. Okay, so seterusnya, madam. Dia tengah fikir nak sambung ke kita. Kita ada lab hari Khamis ya. Medium rasa medium nak awak hadamkan betul-betul semua. Okay. Boleh tak ni?
Boleh ke madam bagi kepercayaan kepada awak sendiri? Macam dah. Boleh. Bolehlah, harapnya bolehlah kan. Jujurlah. Okay. So madam nak menggunakan masa terancang ni untuk study betul-betul light dependent reaction dengan light independent reaction sebelum madam masuk alternative mechanism of carbon fixation. Boleh tak? Boleh. Boleh. So basically kita akan habis tajuk ni esok. Sekejap, untuk lambat lah pula. Sekejap, saya ada fikir sekejap. Okay, takpelah medium. Kalau medium sama boleh tak? Boleh medium. Boleh. So, itu bagi kita berwaya sikit je kan. Macam tu saya kerja. So, sebenarnya apa yang sebenarnya kita nak belajar adalah alternative mechanism of carbon fixation. Kita perlukan alternatif, cara alternatif kita nak fixkan carbon kalau tumbuh-tumbuhan ni hidup dekat tempat hot and dry places. So macam mana dengan pokok-pokok tu? Dia takkan nak buka leaf ataupun stomata dia pada waktu siang. Mestilah dia akan dehydrated ataupun loss of water dengan sangat banyak, betul tak? So untuk sejenis-jenis plant ni akan adalah alternative mechanism. Okay, faham setakat tu? Faham? Faham. Faham. Okay. So, alternative mechanism of carbon fixation. Okay. Hashtag dengan ni, nama-nama dia lah. So, first kali kita akan tengok C3 plant. Okay. So, apa statement yang dibagi pasal C3 plant? Okay. C3 plant ni adalah majority of the plant dalam muka bumi. 93% of the earth's plant adalah C3 plant. Iaitu di mana dia ada the Calvin cycle dan the first product lah. Inilah macam yang dia cakap sebelum ni kan. Dan apakah pokok-pokok tu? Kebanyakannya adalah pokok-pokok yang karbo. Betul tak? Paddy, beef, soy, bean, potato, sebenarnya karbohidrat lah tu kan. So dia adalah C3 plant. Okay. Dan kenapa nama dia C3? Sama juga macam Calvin cycle tadi sebab first product dia adalah 3-phosphoglycerate. Itu adalah satu thing lah. Tengok leaf structure dalam C3 plant. So, lain tumbuh-tumbuhan, lain pokok, lain dia punya leaf structure lah basically. So, kat sini kita akan tengok C3 plant. Dia cakap bundle sheet is a layer of compactly around arranged a cell surrounding vascular bundle. Maknanya, bundle sheet cell tu kat dalam. Betul? Let's say ni bundle sheet cell. Kat luar tu ada. Saya comprehensive. Bundle sheet cell kat luar. Dalam tu ada vascular bundle, tu tak? Vascular bundle. So dalam ni ada vascular bundle. Okay. Luar tu lagi ada mesophyll cell. Macam tu lah dia punya andaian. Inilah gambar betul dia sini. Tapi tengok yang ni. So vascular bundle, bundle sheet cell dengan mesophyll cell. Okay. Jelas sekat tu. Jelas sangat tu? Okay. Dan dia ada satu statement kat sini di mana bundle sheet cell ni, warna kuning tu, dia tak ada chloroplast. Satu tak ada chlorophyll lah. Maknanya chlorophyll hanya boleh dapati dekat mesophyll cell lah ni. Jadi fotosintesis hanya boleh berlaku dekat mesophyll cell. Jelas? Jelas setakat tu? Jelas. Okay. So apa yang berlaku sekarang? Okay. Photorespiration. Photorespiration ni adalah problem dalam semua jenis C3 plant yang hidup dekat hot climate ataupun hot and dry surrounding lah. So bila hot and dry macam medium cakap tadi dia akan menyebabkan pokok-pokok ni dehydrated ataupun matilah kan. Okay. So kenapa dia boleh jadi dehydrated? Sebab bila siang dia orang akan tends to open dia punya stomata kan. Okay. Stomata. Tapi kalau dia buka stomata dia, dia akan jadi dehydrated. Tapi untuk teruskan hidup, dia perlulah conserve water, simpan air. Okay. So instead of buka pada waktu siang, dia orang akan close the stomata during hot and dry to conserve water. Maknanya kita akan fokus kepada mesophyll cell. Let's say this is mesophyll cell. Okay. So pada waktu siang kita akan tutup stomata.
Okey, carbon dioxide boleh masuk tak? Tak boleh. Tak boleh. Okay, tak. Hot and dry. Tak boleh masuk. Jadinya, amount of carbon dioxide dalam ni tinggi ke rendah? Tinggi ke rendah? Rendah. Rendah. Okay. So, amount of carbon dioxide dalam ni akan rendah. Amount of oksigen akan tinggi. Jelas setakat tu? Jelas? Dari jelas mana datangnya carbon oksigen ni? Sebab kalau ingat lagi, photolysis of water akan menghasilkan hidrogen dengan oksigen kan? Dan dalam tu media ada sebut oksigen tu perlu di release pada air. Tapi kalau dia tutup sebuah mata, adakah kita boleh release oksigen tu keluar? Tak boleh. So disebabkan tak boleh release tu, oksigen punya concentration akan jadi banyak dalam mesofisial. Okay, so carbon dioxide level drop, manakala oksigen level akan increase. Okay, so bila oksigen level ni increase, ia akan menjadi competitive inhibitor dengan oksigen, carbon dioxide. Okay, carbon dioxide dengan oksigen ni akan jadi competitive inhibitor. Nak bind dengan siapa? Untuk bind dengan Rubisco. Ingat lagi tak Rubisco tadi mana cerita? Rubisco, nampak ni? Eh? Enzyme yang akan fixkan carbon dioxide dengan RUBP. Itu adalah Rubisco. Faham? Faham? Faham. So sepatutnya Rubisco ni bind dengan siapa? Carbon dioxide. Tapi dia ada competitive inhibitor yang lain, oksigen. Apabila concentration oksigen lagi tinggi daripada carbon dioxide, orang rasa siapa menang? Ha, kita belajar enzyme kan? Concentration dia lagi tinggi, siapa yang menang? Tak ada. Oksigen. Jadi ceritanya oksigen lah yang akan fix ataupun bind dengan RUBP. Alright. Okay. So oksigen ni akan bind dengan RUBP melalui ataupun catalyzed by enzyme Rubisco. Sebab Rubisco lagi apa? Dia akan bind lah sebab dia competitive inhibitor dan dia punya concentration lagi tinggi. Okay. Jadi, tak jadilah Kelvin cycle yang biasanya berlaku, betul tak? Carbon dioxide sepatutnya bind dengan RUBP. Tapi dekat sini, oksigen yang bind dengan RUBP. So, what happen? So, what happen is bila oksigen bind dengan RUBP, proses ni lah kita namakan sebagai photorespiration. Foto sebab dia berlaku waktu siang dengan adanya cahaya matahari. Respiration sebab dia guna oksigen instead of carbon dioxide. Plant sepatutnya guna carbon dioxide untuk fotosintesis tu tak? Tapi dia guna oksigen. Jadi kita kira dia sebagai tengah respire dia lah. So kita panggil proses ini sebagai photorespiration. Jelas setakat tu? Jelas tak? Jelas madam. Jelas. Okay. Jadi bila photorespiration ni berlaku, apa definition dia? Proses by which oksigen react dengan RUBP instead of carbon dioxide. Nah, sepatutnya carbon dioxide kan? Kena ada instead of carbon dioxide. Dan perkara ini akan reduce efficiency of photosynthesis during hot and dry days. Kenapa dia boleh kurangkan keberkesanan photosynthesis? Kita akan tengok nanti sebab, okay. So, bila RUBP bind dengan oksigen, okay, RUBP bind dengan carbon dioxide, dia akan hasilkan PGA, betul tak? Betul? Betul. Nah, kalau tengok gambar ni, carbon dioxide bind dengan RUBP akan hasilkan dua molecules of PGA. Alright. Betul. Satu carbon dioxide hasilkan dua molecules of PGA. Tapi bila photorespiration, oksigen O2 bind dengan RUBP, dia hanya boleh hasilkan satu PGA. Satu lagi tak jadi PGA. Dua ni kita panggil phosphoglycolate. Dapat? So basically produk dia adalah satu molekul of PGA dan satu molekul of phosphoglycolate. Kalau digabung dengan carbon dioxide, dia akan dapat dua PGA. Kat sana dah kurang lah dia punya efficiency, betul? So kita end up-nya, dia lagi lambat lah dia nak hasilkan satu ketul G3P dan hasilkan glucose. Secara logiknya, tadi kita belajar Kelvin cycle kan? Jelas tak setakat ni? Jelas? Jelas. Okay. Jadi, dia hasilkan phosphoglycolate. Phosphoglycolate ni pula akan undergo a series of reaction menggunakan oksigen dengan ATP untuk release carbon dioxide. Okay.
So series of oksigen tu lambatlah kiranya. Okey. Dan bila kita ada satu je PGA, kalau tengok Kelvin cycle tadi, untuk tiga kali cycle, tiga carbon dioxide itu dah patutnya boleh dapatkan satu G3P. Betul tak? Untuk dapatkan satu G3P, kita perlukan enam PGA. Kalau ingat lagi lah. Tapi kat sini, setiap satu proses hanya hasilkan satu PGA, lambatlah jadinya. Faham tak? Faham? Faham, Midam. Faham. So, conclusion dia, dia akan kurangkan efficiency of photosynthesis kerana berlakunya photorespiration dalam C3 plants. Jelas? Jelas? Jelas tak? Jelas tak tu? Jelas, Madam. Yang kedua, kita akan tengok C4 plants. Kenapa pula nama dia C4 plants? Sama je reason macam tadi. Sebab dekat sini, produk pertama dia ada 4 karbon. Kalau C3 plants, sebab produk pertama dia 3 karbon. So kat sini, produk pertama dia adalah 4 karbon, iaitu oxaloacetate. Pernah dengar oxaloacetate? Ha, dengar kat mana? Pernah. Kat mana? Dekat crab cycle. Yes, dekat crab cycle. Yang last kali yang dekat-dekat last tu kan oxaloacetate dengan malik tu tak? Malik jadi oxaloacetate. Sedap. Okay. So malik tu, oxaloacetate ni akan bind dengan produk daripada ligation. Okay, iaitu acetyl-CoA. Ingat lagi lah kalau ingat lah. Okay, so C4 sebab first product dia adalah C4, 4 carbon dalam oxaloacetate, iaitu oxaloacetate. Okay, so apa bezanya C4 plant dengan C3 plant? So C4 plants, dia involve dua different sites. Dia tak macam C3 plants. Photosynthesis hanya boleh berlaku dekat mana tadi? Photosynthesis boleh berlaku dekat mana dalam C3 plant? Hanya dekat? Most of the cell. Sebab bundle sheet cell dia tak ada chloroplast. Okay. Tapi beza pula untuk C4 plant, dua-dua mesophyll dengan bundle sheet cell dia ada chlorophyll. Jadi dia boleh undergo photosynthesis. Contoh untuk C4 plants pula adalah corn ataupun sugarcane. Kalau tadi pokok-pokok berkarbohidrat, sekarang adalah jagung dengan pokok tebu. Okay. So apa kelebihan structure of C4 plants ni? Dia ada crunch anatomy. So kalau soalan berasa tanya, apa kelebihan C4 plants ke? Macam mana dia atasi masalah photorespiration? Sebab C4 plant ada crunch anatomy. Apa itu crunch anatomy? Okay. Tadi Madam buat mesophyll cell warna hijau, okay. So mesophyll cell are arranged in a ring form around bundle sheet cell, okay. So bundle sheet cell tadi warna kuning, okay, dekat dalam. Sama eh, okay. So both cell ada chloroplast. So dekat sini ni pun boleh undergo photosynthesis, yang dalam pun boleh undergo photosynthesis. Itu adalah trans anatomy. Dan carbon fixation dia berlaku dua kali. Itulah. Dia ada dua sel, dua kalilah dia berlaku photosynthesis kan. Dua kalilah dia carbon fixation dia berlaku. Dekat mesophyll cell sekali, dekat bundle cell kan. So kau nak nampak dengan lagi jelas. Okay. Ni bundle sheet cell. Ini mesophyll cell. Nampak? Nampak. Nampak. Okay, ni mesophyll cell, ni bundle sheet cell. Okay. So apa yang berlaku kat sini? Okay, so kelebihan dia trans anatomy sebab dia involve dua-dua separate cycle. Okay, dia ada H-flat pathway ataupun C4 pathway dengan Kelvin cycle. H-flat pathway berlaku dekat bundle sheet cell, manakala mesophyll cell ni berlakunya Kelvin cycle macam biasa. Okay. Dapat setakat tu? Dua carbon fixation. Dapat setakat tu? Dapat, Madam. Dapat. Okay. So macam mana apa yang berlaku kat carbon fixation? So macam biasa juga. Apa yang berlaku? Okay. So dalam mesophyll cell ni, H-flat ataupun C4 pathway. Okay. So basically sepatutnya carbon dioxide yang boleh masuk dalam dia pun kurang. Tu tak? Carbon dioxide dia oksigen tinggi, carbon dioxide rendah. Biasanya macam ni lah kan? Sebab kita tak boleh nak buka stoma sangat and so on. Betul? Betul? Betul.
So apa yang berlaku, Rubisco ni dia susahlah nak ada tendency untuk bind dengan carbon dioxide sebab concentration of carbon dioxide rendah. Betul. Jadi dia akan ada lebih tendency untuk bind oksigen. Tapi kelebihan C4 ni adalah dalam dia ada satu lagi enzyme bernama PEP carboxylase. Okay, so what is PEP carboxylase? PEP carboxylase akan katalisekan PEP bind dengan carbon dioxide. Dapat tangkap tak? Instead of RUBP yang bind dengan carbon dioxide, sebab concentration rendah dia takkan bind kan? So PEP carboxylase, nampak tak statement dekat sini? PEP carboxylase ada higher affinity for oxygen, carbon dioxide. Maksudnya even when the concentration of carbon dioxide is low, dia akan bind juga dengan carbon dioxide. Walaupun concentration of carbon dioxide ni slow. Sebab tu PEP yang akan bind dengan carbon dioxide catalyzed by PEP carboxylase. Jelas tak setakat tu? Jelas? Jelas, madam. Jelas. So bila pernah dengar tak PEP ni? Phosphoenolpyruvate. Dengar kat mana? Dengar kat mana? Phosphoenolpyruvate. Dengar kat mana? I know. Ya, madam. Ha, kat mana jumpa phosphoenolpyruvate? Tak ingat. Alia Atika. Alia Atika. Ya, madam. Kat mana jumpa phosphoenolpyruvate sebelum ni? Cepat. Dekat glycolysis. Dekat glycolysis. Step nombor apa? Yang last kali. Yes, last kali. Okay. Lepas phosphoenolpyruvate jadi apa? Jadi pyruvate. Betul. Okay. So apakah step yang nak jadi pyruvate tu? Aina. Aina Nashita. Ya, saya, apa madam. Step? Ha, apa step phosphoenolpyruvate jadi pyruvate tu? Step dia nama apa? Substrate level phosphorylation. Yes, substrate level phosphorylation. Sebenarnya kenapa madam tanya? Sebab ada reason lah kan. Mestilah benda tu berkait lagi. Madam dah cakap banyak kali kena hadamkan sebab dia akan repeated. Okay. So PEP bind dengan carbon dioxide, dia akan jadi oxaloacetate, iaitu yang awak jumpa dekat Krebs cycle. Oxaloacetate awak jumpa dekat step terakhir dalam, step pertama pun jumpa, step terakhir pun jumpa dalam Krebs cycle. Sebelum jadi oxaloacetate, apa nama dia? Aisyah Syahira. Dia Malik. Malik. Ingat lagi tak Malik nak jadi oxaloacetate, nama step tu apa? Oxidation. So kat sini, benda yang sama kita jumpa, oxaloacetate ni dia akan reduce. Agak-agak kalau medium reduce jadi apa? Jadi malik lah. Betul? Malik. Sebab malik oxidize sebelum ni. Jadi oxaloacetate. So oxaloacetate kalau reduce jadilah malik. Okay, benda yang sama. Kita repeat balik. So oxaloacetate reduce. Bila dia reduce akan adalah yang oxidize. So siapa yang oxidize kat sini? NADPH akan oxidize jadi NADP plus. Remove elektron, dia akan jumpa elektron, jadilah malik. Jelas tak setakat tu? Jelas? Jelas, madam. Okay. So malik ni akan lalu ikut plasmodium mata, iaitu rongga di antara dua plant cell, masuk ke dalam mesophyll cell. Okay. So malik sekarang ada dekat dalam mesophyll cell. Okay, so malik ni lepas masuk dalam mesophyll cell, dia akan decarboxylate. So bila decarboxylate, maksudnya dia buang apa? Carbon dioxide.
Okay, at the same time berlaku juga dia akan oxidize jugalah. So dia oxidize akan ada yang reduce. So NADP plus akan reduce jadi NADPH. Okay, so ada produk dia NADPH dengan carbon dioxide dengan pyruvate. Malik ni dia reduce, remove satu carbon dioxide, dia jadi pyruvate. Pyruvate tiga karbon. Betul? Betul tak? Okay. So, carbon dioxide yang di-release ataupun the carbon dioxide released by Malik akan enter a normal Kelvin cycle. Dia ni akan masuklah normal Kelvin cycle macam biasa. So, bolehlah hasilkan G3P and so on. Faham? Faham setakat tu? So, dia akan bind dengan RuBP, guna Rubisco enzyme, hasilkan 6 carbon intermediate and so on lah. Macam tu lah. Jelas tak? Jelas, Madam. Jelas? Ha, so, melalui H-slap pathway ni, melalui H-slap pathway ni lah, dia akan increasekan amount of carbon dioxide concentration dekat mesophyll cell. Bukan dekat vanishing cell, tapi dekat mesophyll cell. Okay. Dekat dua-dua lah kat sini pun. Dekat carbon, dekat vanishing cell. Okay. Madam terbalik. Mesophyll cell dulu yang atas. Okay. Madam terbalik. Dekat mesophyll cell. Ni mesophyll cell. Ni bundle sheet cell. Okay. So, dengan H-step pathway ni, dia akan increase carbon dioxide concentration dekat bundle sheet cell. Bundle sheet cell yang bawah. Jelas? Jelas, jelas Madam. Tu. So, apa agaknya berlaku dengan pyruvate ni? Pyruvate ni akan masuk ke dalam mesophyll cell. Macam mana pyruvate nak jadi PEP? Nak jadi phosphoinopyruvate? Kalau sebelum ni, tadi kawan awak cakap PEP jadi pyruvate, kita substrate level phosphorylation. Substrate level phosphorylation buat apa? Tapi ingat, dalam substrate level phosphorylation apa yang berlaku? Dia buang phosphate group ke? Yes, dia buang phosphate group. So saya nak jadikan dia phosphoinopyruvate lagi, logiknya saya kena tambah phosphate. Phosphate group. Dari mana saya nak dapat phosphate ni? Mestilah ATP breakdown jadi ATP. Itu pun sahaja. Faham? Faham cakap tu? Faham, Madam. Faham. Okay, so melalui H-step pathway ni, C4 ataupun H-step pathway yang berlaku dekat mesophyll cell ni, barulah kita boleh increasekan carbon dioxide dekat bundle sheet cell dan Kelvin cycle bolehlah berlaku macam biasa, bolehlah award photorespiration. Okay. Dapat setakat tu? Dapat, Madam. Okay. Dapat. Seterusnya kita nak tengok, ada soalan ke? Okay. Seterusnya nak tengok jenis plant yang terakhir iaitu CAM plant. Kalau tadi kita tengok padi semua-semua tu C3. Kalau corn ataupun sugarcane adalah C4. Nah, last sekali adalah CAM. Apakah jenis pokok untuk CAM? Adalah succulent-succulent plant. Cactus dia, cactus, pineapple semua tu. So macam mana CAM pula? Okay, mana kita dekat sini. Macam mana pula CAM plant ni avoid photorespiration ataupun apakah alternative mechanism dia? Dia tak ada trans anatomy macam C4 plant. Maknanya dia normal, dia macam C3 plant. Dia hanya ada chlorophyll pigment dekat mesophyll cell. Tak ada chlorophyll pigment dekat bundle sheet cell. Okay, so photosynthesis boleh berlaku kat mana je? Dekat mesophyll cell sahaja. Tak boleh berlaku dekat bundle sheet cell. Jelas kat tu? Jelas? Jelas. So, macam mana cara dia nak minimiskan, kurangkan photorespiration tapi at the same time dia kena tingkatkan penghasilan sugar. Okay, so dengan cara CAM pathway lah. CAM pathway nama dia. Sebab nama dia plant dia CAM plant kan lah. So, CAM pathway. So, dia juga tak ada no trans anatomy. So, apa yang dia buat adalah instead of buka stomata pada waktu siang, dia open stomata pada waktu malam. Okay, so dua-dua adalah. Kat sini hanya mesophyll cell kan. Okay, so dia buka stomata pada waktu malam. Okay. Sebab waktu malam, humidity lagi tinggi dan temperature sangat kurang. So, dia tak lost banyak water, dia takkan dehydrate.
So dia akan open waktu malam. Bila dia open waktu malam, apa yang akan masuk? Apa yang akan masuk? CO2. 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 Tapi boleh ke? Okay, light independent reaction berlaku waktu malam? Tak boleh. Ha, dia tak guna cahaya tapi dia kena berlaku waktu siang. So apa yang berlaku? Dia akan undergo dulu. Dia akan undergo dulu CAM pathway. Sebab light independent reaction atau Kelvin cycle tak boleh berlaku waktu malam. So CO2 at night lah ni. Malam. Okay. Stomata open, carbon dioxide akan enter the blood. Okay. Dia akan fix carbon dioxide dalam CAM pathway. So macam tadi, sama je. Sebenarnya dua ni sama. Lebih kurang. Kalau Rubisco, kalau low concentration dia tak combine kan? Betul tak? Betul? Betul. So dekat sini sama juga. Sebenarnya awak repeat balik benda yang berlaku dekat sini. Ni ha, semua ni. Ha, awak repeat, awak letak kat sini. So PEP akan bind dengan carbon dioxide. Guna enzyme apa tadi? PEP? Carboxylase. Jadi apa? Oxalo? Oxaloacetate. Okay, sama. Repeat balik semula. Oxaloacetate akan reduce. Betul? Jadi? Malik. Betul tak ni? So, bila dia reduce, akan ada yang oxidize. Okay, dapat setakat tu? Dapat setakat tu? Dapat. Kemudian malik ni akan disimpan ke dalam vakum sepanjang malam. Ni kan malam, tak boleh hasilkan apa-apa pun. Jadi kenapa dia nak kena simpan dalam vakum? Sebab malik ni pH dia rendah. So bila pH rendah akan menyebabkan acidic lah kan. Okay. Dia tak nak kurangkan pH dalam cytoplasm. So kita simpan dia dalam vakum throughout the night until morning. Okay, so bila dah siang, dia tutup kan dia punya ni. So mata, tak boleh masuk apa-apa, tak boleh keluar apa-apa, betul tak? Betul, so masih lagi benda yang sama, malik kat sini tadi. Okay, so malik ni akan keluar daripada vacuum, dia akan transported kepada chloroplast of mesophyll plus. Ni lah dalam mesophyll cell, dia pergilah kepada chloroplast of mesophyll cell. So sambunglah. Patutnya malik jadi apa? Tengok ni, malik jadi apa kat sini? Ha, malik jadi apa? Benda sama je. Di karbozilik, betul tak? Betul? So malik akan dikarbozilik. Dia remove carbon dioxide dan dia akan jadi pyruvate. Betul? Laku juga oxidation. Betul tak ni? Dengar tak Mili cakap ni? Dengar. Okay. Betul. Okay. Okay. So pyruvate tadi akan transported back kepada cytosol of mesophyll cell. Okay. Pyruvate ni akan pergi kepada cytosol of mesophyll cell. Lepas tu dia boleh jadi PEP balik lah. Okay. Phosphorylated tambah PEP. Yang ni akan pergi kat cytosol. Yang tadi, malik tadi dah pergi kepada chloroplast tadi. Okay. Dia akan remove satu carbon dioxide tadi kan? Okay. So carbon dioxide ni akan enter Kelvin cycle macam biasa. Masuk dalam Kelvin cycle macam biasa. So undergo Kelvin cycle. So melalui CAM pathway kat sini, ni adalah CAM pathway yang berlaku waktu malam. Concentration carbon dioxide dalam mesophyll cell boleh diinkriskan. Dan bolehlah undergo Kelvin cycle macam biasa pada waktu siang. Jelas tak? Jelas? Jelas. Okay, itu sahaja untuk chapter 6 sebenarnya. So ini adalah difference dia, comparison dia dan dia punya table of comparison lah, tolong hadamkan. Ada apa-apa soalan tak? Ada tak faham apa-apa? Ada apa tak faham? Ada apa-apa tak faham? Faham semua? Faham tak ni? Faham, Madam. Kalau faham, faham.
Itu sahaja untuk hari ini. Okay, thank you. Assalamualaikum. Dan tolong buat revision esok. Madam dah nak masuk chapter baru. Hadam tanya ni. So sama ada madam masuk chapter baru atau madam buat quiz tu, terpulang lah. So tolong study juga. Okay. Okay, thank you.